الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saya Tuan Haji Cik Muhammad Samsudin bin Yusuf, Guru Besar SK Cabang 4. Dalam kerendahan hati ada ketinggian budi. Dalam kemiskinan harta ada kekayaan jiwa. Dalam kelembutan lidah ada ketelanjuan kata. Dalam gurau senda ada khilaf dan dosa. Hamba mengambil kesempatan ini untuk memohon maaf daripada semua warga SK Cabang 4 dan juga yang mengelari diri ini. Mohon maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Minal aizi wal faizi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zupli bin Daud, nolong kanan hal ehwan murid Sekolah Kebangsaan Cabang 4. Takbir raya sudah bergema, Syawal kembali tiba. Selamat Hari Raya, ampun maaf dipinta, khas untuk semua sahabat hati warga Sekolah Kebangsaan Cabang 4. Semoga kita semua dan redanya dengan ucapan tulus ikhlas. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muhammad Zain bin Yusuf, penolong kanan Ku SK Cabang 4. Ramadan akan berlalu, selauk kasih seulas rindu. Salam lebaran ucapan untuk semua warga SKCE. Lepas PKP kita bertemu, mohon maaf atas segala kekhilafanku. Selamat Hari Raya Aidilfitri untuk semua yang mengenali diri ini. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Wanja binti Hasbullah, Ketua Panitia Pendidikan Islam. Saya Muhammad Rozhan bin Mahasan, Ketua Panitia Bahasa Inggeris. Nama saya Muhammad Zuhri bin Ismail, Ketua Panitia Pendidikan Seni. Saya Hasnah binti Cik Daud, sebagai Guru Penyedia Media dan Sumber. Sekolah Haji Muhammad, Guru Pendidikan Khas Kelas Pembelajaran, selaku penyelaras program pendidikan khas kelas pembelajaran. Saya nama Cik Zahid bin Cik Isa, panggil Papa, sebagai guru bimbingan kaunseling. Saya Jaliah binti Ponijan, SC Perpesaan. Selamat pagi, salam sejahtera. Saya Semaloni. Saya Cikgu Naharul Biawan Jaafar. Assalamualaikum. Nama saya Mastura binti Arifin. Saya Puan Nik Sabariah binti Haji Nipat. Saya Rusnani binti Smaun. Saya Maizun binti Mamat. Tuan Song binti Tuan Ibrahim. Saya Cik Abdul Rahman binti Harun. Saya Aida binti Ilyas. Saya Cikgu Anwar bin Mat. Saya Mazlam bin Aziz. Saya Sariha binti Muhammad Nur. Saya Muhammad Adnan bin Muhammad Nur. Saya Cikgu Aziz bin Kundu. Saya Muhammad Jafni bin Maktab. Saya Zuraini binti Cik Hassan. Hai, saya Sayyid. Saya Mariani binti Muhammad Rashid. Saya Nur Hayani. Saya Nur Hafiza. Saya Nur Syazwani binti Cik Mahmud, guru PPKI. Saya Zati Farhana, PPM PPKI. Dan saya Siti Nafazlini binti Nandali, PPM PPKI. Kami guru KAFAS. Saya Muhammad Salafi Al-Tubah. Assalamualaikum. Kami pekerja swasta Sekolah Kebangsaan Cabang 4. Saya Muhammad Bin Talib dari Sekolah Kebangsaan Cabang 4 ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh warga SK Cabang 4 dan ucapan maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Ceria di hari lebaran. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Saya Mazlan bin Zawawi, pengarah eksekutif kumpulan MZ Land Realty Semerahat, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada saudara mara, sahabat anda yang mengenali, maaf zahir dan batin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semua sahabat warga SK Cabang 4, saya Tuan Haji Cik Muhammad Samsudin bin Yusuf, Guru Besar SK Cabang 4, mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan salam lembaran. Mohon maaf zahir batin kepada guru, staf kaki tangan, pekerja kontrak, pemajak kenting dan semua murid SK Cabang 4. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin, minal aizi wal faizi, jaga kesihatan, patuhi peraturan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat semua sahabat warga Sekolah Kebangsaan Cabang 4. Saya Zupli bin Daud, nolong kanan hal ehwal murid Sekolah Kebangsaan Cabang 4, mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan salam lebaran. Mohon maaf zahir dan batin kepada guru, staf kaki tangan, pekerja kontrak, pemajak kantin dan semua murid Sekolah Kebangsaan Cabang 4. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin, patuhi SOP Hari Raya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua warga SKSE. Saya Cikgu Muhammad Zain bin Yusuf selaku PKKU SK Cabang 4, dengan ini mengambil kesempatan untuk mengucapkan salam lebaran, mohon maaf zahir dan batin kepada guru, staf kaki tangan, pekerja kontrak, pemajak kantin dan semua murid SKCE. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin, sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin.